Selangor, lu katakan surat janji ada 8 keping tanah untuk tubuhkan sekolah rendah Cina. Mana? Tanah resap sekolah tersebut masih belum dipohon. Mana? Kementerian Pelajaran Malaysia memutuskan mengekalkan tanah resap pendidikan yang berkeluasan 13 ekar sebagai tapak sekolah kebangsaan dan sekolah menengah kebangsaan Taman Prima Pucung. Jangan percaya itu cakap bohong, cakap manis mia.